Hai, selamat pagi, salam sejahtera. Berita yang paling menggemparkan Malaysia pada hari ini apabila satu siasatan sedang dibuat ke atas petition minta Agung letak jawatan. Petition ini telah dilancarkan oleh satu kumpulan yang tidak diketahui siapa, tetapi sedang tular di dalam WhatsApp. Dan oleh sebab itu, beberapa NGO yang bebas parti dan duit partisan, juga NGO mewakili kebanyakan masyarakat yang ada di Malaysia, telah membuat membuka satu kertas siasatan ke Balai Polis untuk menyiasat dalang petition minta Agung letak jawatan. Dan menurut laporan tersebut, seramai 1.300 orang telah menandatangani petition tersebut. Video ini adalah video di mana sekeras-kerasnya mengutuk tindakan tidak bermoral, biadab, kurang ajar dan derhaka kepada Agung ini. Saya secara pribadi tidak bersetuju dengan tindakan orang-orang yang boleh kita cop sebagai derhaka kepada Malaysia ini. Kenapa perlu mengheret Agung di dalam banyak perkara atau di dalam perkara-perkara yang melibatkan politik? Walhal Agung adalah ketua negara kita. Bak kata pepatah, kalau kita punya tiang negara ini diperkotak-katikkan, maka apalagi kedaulatan negara kita. Saya tidak menggalakkan, bahkan saya menolak sekeras-kerasnya tindakan orang-orang tidak bertanggung jawab ini. Dan menurut saya sepatutnya 1.300 orang yang telah menandatangani petition kurang ajar ini, biadab ini, patut dibuang negara saja. Disiasat, ambil saja kewarganegaraan mereka atau gantung kewarganegaraan. Kenapa? Ada banyak lagi orang yang kau boleh buat petition. Buatlah petition banjir kah, petition jalan raya kah, petition tiang elektrik kah, petition tiang telekomunikasi kah, petition macam-macam banyak lagi lah. Pati duit kah, pati kah, apa semua itu kau boleh buat. Jangan sekali-kali menyentuh kedaulatan yang di Pertuan Agong. Saya menolak sekeras-kerasnya tindakan petition kurang ajar ini. Kenapa? Sebab yang di Pertuan Agong adalah tiang negara kita. Tanpa yang di Pertuan Agong, kedaulatan negara kita tidak akan dapat dipertahankan. Percayalah, Agong satu-satunya tempat sandaran terakhir Malaysia. Dan saya ingin mengajak rakan-rakan sekalian supaya menolak, sama-sama menolak petition ini. Dan yang paling penting, siasatan ini dijalankan secara telus. Siapapun yang bertanggung jawab, siapapun yang terlibat, siapapun dalang di belakang kah, di depan kah petition ini, cepat-cepat siasat. Kerana sekiranya ini tidak diambil tindakan dengan segera, kita takuti akan ada banyak lagi petition-petition yang lebih kurang ajar. Dan kita juga menyeru kepada 1.300 orang yang telah menandatangani petition tersebut, lebih baik kau pergi sekolah balik, masuk tingkatan 1 kah, tingkatan 2 kah, tingkatan 3 kah, belajar balik nilai-nilai moral yang ada dalam negara ini, belajar balik prinsip rukun negara. Kalau prinsip rukun negara pun kau tidak tahu, lebih baik lagi kau terjun saja di laut, kau pergi berenang, kau pindah sajalah negara lain yang kau suka. Sebab rukun negara kita, yang pertama kepercayaan kepada Tuhan, yang kedua kesetiaan kepada raja dan negara. Di mana kau punya prinsip rukun negara ini? Kau lupa sudahkah kau adalah orang Malaysia? Kalau kau rasa-rasa kau bukan orang Malaysia, silakanlah kau tanda tangan petition itu. Tapi kalau kau rasa kau masih lagi mau hidup di Malaysia dengan aman, mau makan nasi lagi dengan cukup di Malaysia, kau jangan sekali-kali terfikir mau tanda tangan petition kurang ajar ini. Saya menolak sekeras-kerasnya petition biadab ini. Rekan-rekan sekalian, petition ini telah dilancarkan oleh sekumpulan manusia yang bergelar manusia, tapi yang tidak berfikiran. Atau dengan kata lain, saya boleh cop mereka sebagai mungkin berfikiran otak udang kali, lebih kurang begitulah. Kenapa? Sebab kamu patut menghargai yang kita ini mempunyai sistem pemerintahan yang terbaik, diketuai oleh yang di Pertuan Agong. Dalam berita ini, laporan yang dibuat meminta supaya polis dan Kementerian Dalam Negeri serta SKMM menyiasat dalang di sebalik petition tersebut dan mengheret 1.300 individu yang sudah berjaya
menandatangani petition tersebut ke muka pengadilan. Katanya, kata ketua kepada pelapor di balai polis ini, turut membuat laporan adalah seperti gagasan 2 generasi anak Felda, Skuad Bencana Pahang dan Persatuan Radio Amatur Pahang. Dan laporan ini sebenarnya telah diketuai oleh Muhammad Faiz. Beliau berkata penyebaran petition terbabit telah diketahui selepas menerima satu pautan daripada kumpulan WhatsApp pada petang Sabtu yang lepas. Sebaik sahaja membuka pautan tersebut, terdapat satu petition yang diwujudkan bagi menolak kepercayaan kepada institusi beraja. Kami percaya tindakan ini bertujuan menghina dan menghasut masyarakat awam supaya membenci institusi beraja di Malaysia. Katanya, perbuatan begini sudah terang lagi bersuluh. Ini bukan lagi gelap, terang-terangan bertujuan menghina dan masyarakat awam supaya membenci institusi beraja. Ada banyak lagi yang kau boleh benci lah di Malaysia ini, bosku. Ada banyak lagi. Kau benci tu jalan raya yang berlubang, boleh. Kau benci yang anjing yang banyak di tepi jalan raya, yang kerbau selalu kena langgar, yang lembu yang banyak bergelimpangan di jalan raya yang terlanggar, perompak-perompak yang ada. Bahkan mungkin kau benci yang pemimpin-pemimpin yang korupsi, makan rasuah. Itu boleh kau benci, itu boleh kau hina. Tapi jangan sekali-kali kau menghina yang di Pertuan Agung, bosku. Sebab yang di Pertuan Agung adalah tonggak kepada kedaulatan negara. Bagi mereka yang menerima pautan ini, jangan layan. Kau boleh baca, tapi jangan layan. Saya selalu dapat pautan-pautan seperti ini. Bagi petition-petition yang membawa kebaikan, petition-petition yang membawa kesejahteraan kepada rakyat, apa salahnya kita tanda tangan? Tapi kalau petition yang biadab, derhaka, kurang ajar, celaka seperti ini lebih baik kita abaikan. Dan paling penting laporlah. Lapor kepada mana-mana yang berkaitan. Dan menurut laporan ini, mereka mahu supaya semua yang terlibat ini diberi pengajaran, dan tindakan tidak bertanggung jawab ini perlu dihentikan dengan segera supaya dapat mengelakkan masyarakat tidak mengulangi kesilapan ini lagi. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, perbuatan begini perlu dihentikan dengan segera. Kalau tidak, ia pasti akan berulang-ulang berkali-kali lagi. Kenapa? Sebab mereka tidak dapat pengajaran. Perlu dihukum pengajaran seberat-beratnya. Saya cadangkan ketua kepada yang membuat petition ini, bagilah dia pengajaran. Bolehlah mungkin dikasih coba tinggal sekejap sana di negara-negara yang mungkin dia suka, yang bergolak. Kita tengok apa jadi dengan dia, apa perasaan dia tinggal di negara yang tidak aman itu. Bagi mereka yang mengetuai dalang ini, boleh juga lah kita mungkin kasih coba dia, jangan ada warga negara Malaysia, kasih gantung sekejap dia punya kewarganegaraan. 1.300 orang yang sudah tanda tangan petition itu, saya cadangkan pergi hantar ke kawasan banjir, denda mereka untuk membersihkan rumah-rumah yang kena banjir itu. Padan muka diorang. Ingat, petition yang kurang ajar, biadab, celaka seperti ini jangan sekali-kali kita tanda tangan. Jangan, tolong, jangan dan jangan. Oke? Cintai Malaysia kita. Kalau bukan kita, siapa lagi yang jaga Malaysia? Dengan kata itu, saya, admin kepada channel ini, mengatakan Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia kita. Dan kita jumpa lagi. Bye-bye.